Hari ni aku ada kat sawah padi. Cantik weh sini. Apa lagi? Jom kita mancing. Siapa hari tu suruh aku beli ESP Venom? Kalau tak dapat ikan, korang yang salah. Makan modal, makan modal. Kali ni aku nak belajar baling guna dua tangan. Betul tak macam tu? Tak dapat ikan pun. Nampak tak? Sampai tu. Okey, jadi. Sekali lagi. Alah, dah sambar tadi tapi tak dapat pula. Lepas. Dah tak nak ambil dah. Cuba kat sini pula. Benda yang aku suka pasal soft rock ni kan, cangkuk kat belakang ni, dia tak berpusing. Ada bontot ni, bontot ke apalah, buntut-buntut ni, tak tahulah apa. Dia tak akan ke belakang macam ni. I like it. Itu buat aku suka. Nampaknya umpan ni 2 kali je sambar. Sekarang pakai SP. Itu dah dapat haruan. Hari ni tak tahulah umpau ke dapat. Tempat tadi ikan tak nak makan pula. Aku nak cuba tempat baru. Sini aku belanja pemandangan sikit. Cantik tu. Sini pun cantik tu. Tapi panas nak mampus. Jom kita mancing. Aku jumpa benda menarik weh. Nak tengok tak? Kerbau. Kerbau siapa dah ni? Berendam dia. Sini pun cantik. Apa lagi? Baling lah. Aku datang sekali lagi kat sini. Spot ni memang mantap lah. Weh, aku jumpa burung. Burung apa ni? Ni burungnya. Burung hantu Kalau tak silap aku, ni lah burung unggas kan? Korang panggil burung apa Aku rasa dia tidur ke. Burung ni biasa siang hari dia tidur, malam dia memburu. Kita biarkan dia. Aku dah pakai soft rock, tak ada pun menyambar puas hati korang. Tengok pun hidup ni. Yang mana suruh pakai soft rock tu, puas hati tak? Tempat cantik ni. Tak dapat pun. Semua nak bagi tips. Tak dapat apa pun. Makan modal. Nanti umpan apa lagi yang korang nak suruh aku pakai? Memang makan modal. Cuba dekat sini lah. Lepas pula. Kat situ ada tu. Cantik. Dapat. Allah. Lepas lagi. 2 kali. Tu. Dapat. Haruan. Allah, jatuh. Lepas. Aku memang niat nak lepas. Tu dikira kumpau ke? Tak kan? Dah dapat kan? Soft rock ni besar lah. Kita tukar pada SP. Akhirnya dapat. Alah, kena mata. Kecil je. Tapi kena mata. Okey tak Orang cakap kalau kena mata, dia boleh mati kan? Hari ni aku tak kumpau. Hanyir. Dapat. Yang ni besar. Besar tu. Ini besar tu. Saiz mantap.